Go. Kasih saya jalan, Golf. Dia nak meletak golf. Tunggu dah, pergi minum kopi habis dah belum naik. Pelan-pelan, tak apa. Kasi dia pergi. Kalau abang tired, saya mesej. Eh, rukun. Dia ada pergi. Tak pakai kena belt. Belt, asyur. Tu je kat sini. Allah. Tak kau ambil. Tak pakai dia belt, tak pakai dia belt. Benda kat belakang. Tak ada orang ambil. Dulu lah, belakang lah. Mau pegang dia. Tadi besar lah, besar lah. Tak menjan lah. Gulung. Okay, relax. Kalian dah plot terus. Gulung. Ikut plot dah. Okay, turun balik Mal. Okay. Okay, gulung. Okay, pump lagi sikit. Okay, gulung. Yang ni dia ada momentum. Gulung. Okay, tarik pump dia sikit. Kalau pergi, kau jangan tarik. Jangan tarik, jangan paksa dia. Biar dia gitu je. Gulung. Relax, Mal. Tapi agak-agak kalau tak sedap sikit kan, suruh dia ulur lah. Kalau keras je kan.